Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar? Dekat sini, clear dekat Zoom. Sekali lagi saya nak check. Actually, yang daftar ini 23 orang. 4 orang dia nak join Zoom. So, ada 19 orang lah. Tapi macam tak sampai lagi 19 orang kan? yang belum sampai tu mungkin boleh tengok dekat Zoom. And then you all yang dah masuk Zoom tu mungkin boleh screenshot dan share dekat dalam kita punya group WhatsApp. Ajak dia orang sama-sama join lah. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 orang, ada 10 orang kita datang. Alright, macam biasalah sebelum kita bermula, kita start kita punya majlis ni dengan bacaan Al-Fatihah supaya majlis kita berjalan lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, kita boleh mula. Dekat Zoom dah ready. Syahzuan, Wuhan. Yang lain-lain tu saya punya account untuk orang dia masuk. Okay, sementara nak tunggu yang lain tu masuk. Dekat sini siapa yang dah join GoGrenetic? Dah join? Seorang? Oh, yang lain belum lagi? Dah join? Yang bayar RM300 tu lah. Yang lain belum lagi lah. So, yang dah join ni dah buat kereta sewa ke belum tuan? Tak ada lagi ya tuan? Dah buat? Belum lagi? Okay, so yang lain ada yang dah buat tak? Belum lagi? Jangan saya tinggi saya. Sikit. Alright. So kenapa nak buat bisnes sewa? Kenapa nak buat bisnes? Sebab bisnes ni benda susah tau. Benda susah, risiko tinggi kan. Kereta hilang, kereta guna untuk jenayah kan. Kenapa tak buat bisnes yang lebih kurang berisiko? Dan makan ke kan? Nak sewa kereta. Jadi memang yang akan dibagi rumah tu kan. Kita dapat satu peluang. Sebab dia buat kereta sewa tu susah, pijin lah. Masih lagi buat kereta sewa? Ya, walaupun yang tak berguna dia tadi kita tak ada si bagian pakai resina sini. Dia putus dia tak ada kereta untuk lain. Aku tak kena kerja bukan dia lah. Jadi so tertarik lah dengan dia punya ni lah. Alright, so sesi ni actually saya buat sebab sebenarnya saya banyak mengajar online. Tapi ada orang dia nak jumpa depan-depan, nak tanya kan. Cerita online ni dia tak faham, dia nak depan. Alright, so kalau you ada soalan tanya je direct. Sambil-sambil saya bercerita kan. Saya tak naklah saya cerita macam ni dan you berapa kan. Ada soalan tanya, dekat Zoom pun boleh. Dekat sini pun boleh, boleh ya? Memang sesi ni memang jumpa tanya depan-depan. Lebih mudah faham. So far ada nak tanya soalan? Kalau kereta tu, kerja lunas wajib pasal dikit asa? Wajib? Wajib lah. Wajib. Ya tuan, ada soalan? So, okay. Sebab apa dia takut kereta dia hilang? Betul tak? Boleh je. Kita panggil tu shuffle lah. Shuffle dia, ada dia orang charge RM1,200, RM1,500 sekali dengan driver kan. Boleh, cuma you jangan limit nak sewa kereta aku kena ada driver. Sebab kalau you limit dia tu, you punya market kecil lah. Dan sebenarnya kalau you masuk pun, kalau macam ada orang nak sewa pandu sendiri, kalau you tak nak bagi kereta you boleh bagi kereta orang. You boleh sewakan kereta orang, makan mesin. Faham? Jangan fokus, aku ada kereta ni aku nak sewakan dengan driver. You fikir kereta you saja. Dekat dalam GoGrenetic ni kita ada dekat 2,000 orang. Lambat dia orang ni, ada orang sampai ada 50 kereta. So ambil je kereta dia, faham? Tapi kalau macam you nak sewakan kereta you untuk dengan driver, tak pulang pada you. Ada masalah? Right? Okay. Alright. So next adalah, ni kita punya topik lah kan. Saya cerita sikit tentang GoGrenetic. Masalah-masalah pengusaha kereta sewa sepanjang saya buat bisnes ni. Saya dah 18 tahun dalam bisnes ni. And then macam mana GoGrenetic membantulah kan. Sebab bila ramai kawan-kawan dia buat bisnes kereta sewa, so ada masalah dia tu tanya saya. And then sebenarnya nak solve masalah dia tu bukannya kita boleh advance macam tu saja. So sebenarnya daripada awal proses tu sampailah habis. Dia kalau kat depan tu salah, belakang tu problem. Banyak orang depan salah, belakang tu nak repair. Kereta hilang lah apa semua. Kita cek-cek, pergi bagi dekat penagih dadah. Persoalan dia kenapa dia bagi dekat penagih dadah? Dia tidak ada filtration process ke? Sebab tu, ada soalan aku lah. Kan, kalau kita ada, aku bagi balik SSI,
Kejuisi, tapi ini ya, disinilah. Tahu kan bagaimana nak itu tak masuk dalam internet tu, tak tahu bang. Bagi yang begitu menyentuh, dan yang macam itu, macam mana? Itu yang saya buat dulu. So along the way tu kita membina sistem lah. Actually kalau company car rental yang betul-betul nak sewa kereta, kena bayar pakai kad kredit. Itulah SOP dia. Okay. Orang yang nak sewa ni, company tak ada kad kredit, dia kerja sendiri. Dia buat kereta, dia macam kereta, mana apa dekat yang tak ada ni, macam mana? Adakah you, semua orang boleh sewa ni? Saya selalu cakap, bukan semua orang boleh sewa ni. Dia tak bisa orang dekat tuan untuk sewa kereta tuan. Okey macam ni tuan. Kita ni macam bank. Alright. Orang nak pinjam duit dekat bank macam mana? Kena mohon dulu, bank check dulu kan. And then okey baru bagi. Adakah macam, eh aku nak pinjam duit bank, bank oh nak pinjam, nak ambil duit. Macam tu ke? So sama juga kita sewa, kita bagi sewa kereta, bank bagi duit, kita bagi kereta. So sebelum nak sewa tu kena isi borang dulu, kena check dulu, tengok family kerja tu semua. Macam kita ada boleh check rekod jenayah semua. So kalau clean tu baru bagi sewa. Bukan semua orang boleh sewa kereta dengan you, faham tak? Kawan ke tak kawan kan? Tapi kalau macam you kenal, memang dah boleh kecil kenal kan? Tahu kerja apa bagi lah. Tapi yang masalah orang tak kenal. Lepas tu saya kata, bukan jika semua tak pisau kat leher kita. Nak sewa kan? Kita yang pilih siapa yang kita nak. Faham tak? Alright. So, saya tunjuk tiga kajian kes. Nanti pun saya tunjuklah SOP apa. Cara-cara kawalan risiko lah. Apa step-step dia kan. And then, tiga kajian kes. Strategi pemasaran. Macam mana nak buat marketing basic lah kan. Ini benda yang tim saya buat. And then, kawalan risiko. Macam mana kita. Dia risiko tu ada lah. Tapi kalau kita ada SOP. Ada proper system. Risiko tu boleh dikurangkan. Yang ni jenis pahit. Asal penyawa je bagi sewa. Itu memang masalah. Sebab tu saya cakap kalau depan tu salah, belakang tu problem. Depan tu betul, insyaAllah belakang okey. Faham tak? Alright, and then pajakan. Ada orang nak tanya pasal pajakan kan? Pajakan ni macam mana? Pajak ni bagi kereta, bagi geran ke? Dapat duit ke? Pajakan go green tea ni delay sikit. Pajak kereta, bagi kereta kita sewakan. Dia tak, bukannya pajak kedai. Alright, and then program go green tea. Alright, and then ni secara ringkas lah. So saya start kereta sewa ni 2006. Mula dengan 2 kereta and then kita, masa tu saya masih kerja lagi dekat universiti. And then kita growing. Tahun 2010 Alhamdulillah dah ada 70 biji kereta. 2011 saya berhenti kerja. And then saya start expand business lah. Masa tu nak kata saya cakap franchise tapi sebenarnya bukan franchise lah. Licensing lah kan. So siapa yang nak buat kereta sewa, mula-mula tu saya charge RM3,000. RM3,000 lepas tu kita train berjaya dan naik jadi RM5,000, RM10,000 sampai satu tahap terlalu ramai orang nak join. Masa tu saya complete sistem lesen semua ada kan. Masa tu saya charge RM25,000 siapa yang nak join saya punya licensing lah. But before tu masa sebelum COVID and then 2015 kita dapat lesen motek. So saya ni berpengalaman buat bisnes kereta sewa daripada cowboy sampai ada lesen ada proper kan. So 18 tahun and then kalau orang tanya macam mana kena ada lesen ke? Buat je lah. Sebab apa saya, time saya untung tu adalah masa cowboy. Masa buat lesen tak buat untung. Sebab apa? Banyak sangat hantu raya nak kena bayar. Bayar lah. KWHP lah, LHDL lah, tu macam-macam. So lala kita ni tukang petik duit untuk dia orang je. Alright. And then 2000, sebenarnya saya time saya buat duit ni daripada tahun 2006 sampai 2015. Masa tu memang buat duit, memang cowboy. Lepas tu ada lesen pun semua, dia start. Tak nampak duit lah, nak kena beli sistem ni, pekerja ni, KWSP ni, Sokso ni pun semua. Eh, nak ambil gaji RM5,000 dah, macam dah tak ada duit lah. Ha? 77 kereta, memang kita kerja staff dia dalam 5 orang. Saya 2 orang, campur staff 5 orang, 7 orang. 10 kereta, satu staff saya punya ratio masa tu kan. Sebab apa, masa tu kita banyak deliver kereta. Itu dulu Sarawak. Saya daripada tahun 2006, sampai 2015 saya buat bisnes kereta sewa kat rumah, tak ada ofis. Customer saya sewa kereta dia mungkin online, ya, WhatsApp ke booking melalui web, kita hantar dekat airport hotel. Tak ada customer datang dekat ofis. Lepas tu saya, masa saya nak buat lesen hotel tu kena ada ofis. Kita sewa ofis tu setahun tak ada orang datang. Bayarnya Singapura RM2,000 lebih kita bayar, RM2,000 lebih, setiap bulan bayar. Tak ada orang datang, macam sia-sia kan. Lepas tu saya cakap, bila buat lesen tak ada ya, sebab banyak sangat kena nak kena bayar. Alright, and then masa 2015 tu dah start struggle, 2020 tapi boleh survive lah, boleh bayar-bayar kan, cuma nak ambil gaji tak boleh lah, besar kan.
2020 COVID. COVID dia memang sale langsung tak ada. Kita nak bayar gaji pekerja pun dah tak ada duit. Kerja semua berhenti, hancur. Dan COVID tu memang hancur, tapi saya syukur lah yang hancur tu. Macam kita dah tak ada jalan nak keluar kan. Tiba-tiba memang COVID pak hancur. Okay, ini jalan keluar pula. So saya buat bisnes lain lah, macam produk-produk semua. Sebenarnya jual produk tu lagi untung daripada kereta sewa lah kan. Nah, tapi sekarang ni lepas PKP jual produk dia sepuluh sikit lah. Kereta sewa naik balik. Alright. And then 2022 sebelum COVID saya dah jual. Saya pun tak terfikir nak COVID kan. Sebab apa 2018, actually 2018 tu kita start buat platform. Masalah saya masa tu, saya dah tak larat nak beli kereta lah. Beli kereta kena ada pekerja, maintainer, pekerja. Saya lang lah, apa, tipu lah apa semua. So kita nak fokus marketing, platform, nak handle operation, pekerja lagi. So benda tu macam tak boleh nak handle semua. So 2018 kita start develop platform GoGrammatic.com. Kita upah program buat semua 2 tahun. And then 2019 masa tu, masa kita develop platform tu, saya rekrut lah kawan-kawan saya yang buat kereta sewa. Sebelum COVID tu saya dapat rekrut 7,000 supplier. 7,000 supplier yang macam kecil-kecil kita ajar training kan. So masa tu kita just ambil booking, ambil commission, pass kat dia orang. Tapi untuk dia orang jadi supplier kita, ada syarat-syarat dia lah. So saya cakap, aku dah ada supplier kan. Lepas tu platform dah siap, just ambil commission je. And then saya jual lah kereta saya masa 2019 tu. Tak tahulah 2020 COVID. Tapi masa COVID tu, kereta semua dah habis. Cuma saya ada 15 orang kerja. 15 orang pun. Sebulan boleh lah, 2 bulan boleh, 3 bulan pun. Kita PKP dekat Selangor dekat 2 tahun kan. Memang jahannam. So pekerja seorang-seorang berhenti. And then lah semua berhenti lah. Alright. And then 2022, business kereta saya naik balik. And then masa tu memang company memang dah hancur lah. Tapi sistem ada. Saya cakap, and then long way tu banyaklah orang mesej minta nak belajar apa semua. Saya cakap kalau dulu siapa yang nak join ni, sebelum COVID lah masa kita develop platform tu RM10,000. RM10,000 every month kena bayar RM300. So saya cakap, kalau aku charge RM10,000 ni, tak boleh ramai, tak boleh bayar ni kan. Lepas tu saya pun dah tak ada pekerja yang nak support ni. Tapi sistem ada, and then saya cakap, tak apalah korang nak belajar pun, bayar je lah RM300 setahun kan. RM300 setahun, lepas tu kalau saya dapat customer, saya ambil 20%. Kalau dia orang dapat customer, saya ambil royalty lah 1%. Setuju. So masa tu kalau ada 100 orang, okey lah, sebab apa masa tu booking dah start masuk. Cuma saya dah tak ada kereta ni, bila kita pass dekat supplier, memang kena backfire. Sebab apa quality service tu macam tak sama kan. So macam dia orang ni, bila nak buat, kita kena bagi training kat dia supaya dia faham lah macam mana nak bagi service yang bagus kan. Kalau tak ada training, dia pakai bedal. Alright. So 2022 kita start, and then 2022 saya target 100 orang. Masa tu 500 orang daftar. 2023 1,500 orang daftar. Tahun ni pun dah 1,000 lebih. Total sekarang ni 3,300 yang daftar. Asalnya nak 100 orang je kan. And then saya cakap, aku ambil RM300. Kalau 1,000 kan, 3,000 kan. And then saya masa tu, saya cuba tak nak ada banyak pekerja. Sebab sekarang ni nak handle pekerja tak senang. Kan? Dengan KWSP, kita bayar gaji rendah, dia buat sebarang je. Kita bayar gaji tinggi, kita pula tak mampu nak bayar kan. So, saya kalau boleh, mana-mana kerja tu saya outsource je. Okay, nak repair laman web, outsource. Nak buat sistem ni, semua outsource lah. Cuma adalah dua orang pekerja admin lah. So, saya cuba kurangkan kos, tapi kita boleh bagi value banyak lah pada kita punya team kan. And then sekarang ni, dulu tak ada Zoom training kan. Kalau nak belajar, kena datang kan. Masa PKP kan, kita banyak Google Meet, Zoom lah. So, kita gunakan teknologi lah untuk kita expand. Even office ni, dulu memang ada pekerja. Sekarang ni office ni memang tutup. Tutup hanya buka bila ada macam ni. Ada meeting, ada apa presentation macam ni. Kalau lain memang tutup. Sebab saya tak nak kita ada kerja, tapi kerja remote lah. Alright. And then masalah pengusaha lah. So ada yang baru dengan yang lama. Okay. Yang baru ni biasanya tak ada modal, tak ada kereta, tak ada ilmu, tak ada sistem, tak ada brand. Dia nak start kan. Okay. And then yang lama pula, dia dah buat lama. And then marketing dia mungkin dah tak efektif kan. Lepas tu, biasa saya tanya apa masalah you, persaingan harga, terlalu banyak pesaing kan. Sekarang ni dengan travel lah, dengan movie, dengan e-hailing lah, macam-macam kan. E-hailing pun bersaing, apatah lagi kereta sewa. Lepas tu pelanggan pula, bila dia orang offer murah, customer yang datang tu tak quality, macam tu dia kata, you offer murah, salah satu punca you dapat customer tak quality adalah marketing. Marketing murahan. Kereta sewa murah, kereta sewa murah, you akan dapat. So, then bila you sewa kereta dekat pelanggan-pelanggan yang tak berkualiti ni, dia ada masalah, dia lepas tangan. Lepas tu, macam dia punya margin kecil, dia nak invest untuk banner system, dia tak ada duit. So, kekangan modal. Alright. And then, apa yang GoGrammatic bantu? So, kita macam, kereta sewa ni dia sebenarnya dia bukan setakat you beli kereta, sewa kan. Dekat belakang tu dia ada banyak lagi komponen-komponen dia. So, you kena
kereta, kenderaan sewa kan. Lepas tu sistem. Sistem tu dia bukannya setakat laman web. Sitos, nak checking customer, dokumen sewa, group, network tu semua kan. Panel-panel, itulah sistem dia. Right. And then pelanggan. Right. So, okay, macam GoMatic ni, kalau you nak buat, you kena ada tiga-tiga lah komponen ni kan. Kenderaan, sistem dengan pelanggan. Tapi bila you join GoMatic, you tak ada kenderaan, boleh. Kan? Cuma you, macam sistem, kita sediakan sistem. Cuma kerja you adalah cari pelanggan. Siapa pula tu aku ni. Okay, so apa yang kita bagi, siapa yang daftar, kita bagi training lah. Sebab ramai orang, dia tak ada knowledge. And then bisnes kata sewa ni, kalau you buat, tak ada orang nak ajar, betul? Kawan-kawan you, ada tak kawan-kawan yang buat kata sewa? Ada tak? You tanya dia kan, minta ajar. Janganlah dia nak ajar, sebab apa dia pun risau, tak dia ajar kan you, kacau pion nasi dia. Kan? So kita mengajar, every week kita ada buat training. Macam saya tak ada masalah mengajar sebab tu business model GoMatic dah tak sama macam dulu. Kita adalah platform. Kita ajar you, you buat duit, kita buat duit. Kalau dulu saya mengajar, saya pun ada creator. So, lama-lama you jadi pesaing. Jadi macam konflik lah kat situ. Sekarang kita tak ada konflik. Saya, GoMatic sebenarnya kita dah tak ada creator dah. Kita just platform dah you. Customer kita adalah you. Customer you adalah penyewa creator. So, saya tak kisah kalau saya tak dapat penyewa tu. Sebab customer saya adalah you. You, customer you adalah penyewa. Right. So kita sediakan group support, WhatsApp, Telegram, Facebook, dan kita bagi bahan pemasaran lah. Kalau Cik Wahid, saya tak ada kereta tu semua. Tak ada kereta pun susah, lambat lah. Kita bagi gambar 2,000 lebih, video lagi. Post lah, ini kalau kita bagi 2 tahun punya posting pun dah settle lah. Alright, then kita sediakan sistem tempahan online. Nanti saya tunjuk macam mana kita ada sistem. And then kita ada sistem inventory. So you boleh masukkan kereta-kereta you dekat dalam sistem ni. Orang boleh search. And then kit dokumen sewa lah, macam orang sewa, invoice, receipt, semua kita bagi. Yang ni tu kalau saya nak jual betul-betul, saya jual boleh jual RM5,000 dokumen. Sebab apa kita develop benda ni dah 18 tahun lah. And then kalau orang minta pun kita tak bagi. Sebab apa kalau kita bagi pun dia tak boleh pakai. Sebab apa dokumen sewa tu dia bukan je setakat dokumen sewa. Dekat belakang tu ada sitos, ada macam-macam lagi. So kalau dia pakai, eh ni Cik Wahid apa ni apa? Dia tak faham. Sebab apa dekat belakang tu ada benda lagi. Komponen yang support tu lah. Alright, and then kita ada sistem tapisan pelanggan. So yang ni macam sebelum bagi sewa tu boleh check dulu background customer. Lepas tu macam sebenarnya kita ada buka TikTok lah ni. Buka TikTok lah. Tekan. Tak kasi minum. Kalau nak minum ada kopi kat belakang nak kancur. Tuan dah nak muar. Okey kan? Boleh lagi nak muar lah? Boleh. Kalau nak kancur kopi ada kopi kat belakang. Ya. Yeah. Sitos? Sitos pun sewa kereta saya kan? Pam accident. Saya minta kat puan RM3,000. Puan bayar tak? Puan bayar tak? Puan kasar saya? Ha? Tak bayar saya sitos lah. Ha? Belakang negara sitos. Ha tak? Sitos ni RM5,000 setahun. Kalau nak bayar sendiri. Sebab tu kita, daripada you pergi buang duit bayar semua tu, pakai je lah yang kita. Kan? Ada contoh-contoh antara pelanggan dan kita. Kita main dalam Indonesia, nanti saya tunjuk. Okay. Kalau you ni apa anxiety pun semua, beli lah. Kalau jenis you hati kental, lamba lah. Banyak orang anxiety je lah, dia tak boleh. So beli. Sebab apa dia risau lah. So dia dalam bisnes kereta sewa ni jangan pembaris. Faham tak? So kereta accident kalau you ni kental kan. Kereta accident, ya accident. Cakap sendiri pakai accident tak? Tak payah nak cakap sewa-sewa. Kalau yang driver sewa tu dia macam lepas lah. Macam mana? Ha? Mesti yang ada bawa ni buat lah. Yang tu kena upah loya lah. Kalau loya kat bus penyewa tu, okay, kalau kau nak duit, nak pampasan, pemilik kereta kena tulis surat, aku bagi kebenaran kepada kau, memandu kereta. Ataupun pandu uji ke apa semua, kena reka lah. Jangan semua sewa. So, kan kalau tengok you dalam polisi insurans tu, insurans cover siapa yang dalam tu dan yang di-authorize, yang dibenarkan. So, you kena tulis surat, you authorize orang ni, tapi tak boleh semua sewa lah. Dia ni nak beli kereta saya, pandu uji ke, nak testing ke, nak pinjam, jadi you authorize. So, bila keluar tu, memang tak ada orang boleh sewa, insurans kena bayar. Faham? Tapi lawyer yang akan bayar benda ni lah. Faham? Jangan pembaris lah.
dan kita nasihat boleh betul, tapi kita sebagai businessman kita tak boleh follow. Kalau kita follow, kita yang rugi, faham? Tapi kalau you nak selamat, you beli P2P lah. P2P alliance kan, yang ni kereta accident mati apa semua, you cakap kereta accident tu, insurans tu bayar. So macam yang jenis profit, tapi P2P ni dia mahal, dia dua kali ganda lebih mahal berbanding insurans. Kalau you mampu, okey. Kalau you rasa apa kewangan tak berapa kuat kan, pakai yang dulu lah, tapi risiko dia tu lah. Cuma macam problematic ni, bila accident bersama kita ada panel yang boleh advise you. Even kalau you tak nak hilang NCD pun dia boleh arrange kan. Sebab apa saya tanya, macam mana kuat-kuat ni, kereta you accident, katanya NCD habis kan. Tapi sebenarnya dekat belakang dia orang ni ada banyak kereta-kereta yang nak di total loss kan. Orang-orang yang tak boleh bayar kereta kan. Dia punya kereta dia tak boleh bayar, dia contact lah panel-panel ni, aku tak boleh bayar bersama. So dia carilah kereta-kereta mana yang accident ni, faham, kereta ni total loss, so owner tak payah bayar lah. Tapi kita claim kereta ni, so kereta kita ni tak ada efek apa-apa. Lepas tu dalam bisnes ni, kena ada kawan. Tak boleh seorang kalau you. Maka saya pun, kawan saya ni, kalau yang jenis korban lah, yang jenis towing kereta lah, itu kerja dia orang. Kalau tengok tiba-tiba kereta terbakar kan, kena kerja dia orang. Faham? Alright. Ada ni nak tanya soalan? Dekat Zoom ada tak? Oh, tak ada kan? Dekat Zoom okey kan? You all kalau ada soalan nak tanya, tanya kuat sikit supaya mic saya boleh capture you punya sound. Haa, tuan. Kita ambil customer kita check dia IC kan. Okay. Then bila kita dah bagi, dia dah settle. So lepas tu, kita check dia bersama orang. Kalau macam you dah IC dan IC tu tak cukup lagi. Sebenarnya ada, you tahu tak yang problematik ada PSS kan? Boleh check rekod jenayah apa semua kan? Tu satu, boleh check tapi ambil masa sikit. And then satu lagi, kalau macam saya tak kenal customer, saya akan membuat tanya. Cik sewa kereta ni untuk sendiri ke company? Tuan nak jawab apa? Kalau tuan customer saya sendiri kan, saya tahu dia sama sikit. Itu kemudian, saya nak tahu you kerja kat mana je. Okay, katakan pakai sendiri kan, saya minta, tuan ada business card, ada card kerja ke sendiri gaji ke? You bagi, on. You tak bagi, saya reject kan. And kalau dia kata company, boleh tak bagi apa company, laman web, email tu semua. Dia bagi, on. Dia tak bagi, memang ada. Faham tak? And then customer-customer yang bermasalah ni, dia ada ciri-ciri dia. Satu, last minute dia nak sekarang. Yang kedua, dia datang dekat you tu sebab you iklan murah. Dia iklan murah-murah, memang dia datang. Yang ketiga, dia ni kalau kita suruh booking online, dia mengelak. And then kalau kita suruh bayar online pun, dia mengelak. Dia nak bayar cash. So, itu tanda-tanda. Alright. Jadi macam banyak customer yang jahat ni, dia akan pergi dekat newbie, orang-orang baru. Dia, oh ni orang baru ni kan, ini yang memang makanan aku lah. So, and then you pula, banyak orang, dia tengok orang buat kereta sewa, dia pun nak buat, dia pergi beli kereta. So bila customer datang, ada customer nak sewa kereta seminggu kan, sedap, pam lagi hilang. Sebab apa? Dia desperate. Sebab tu saya cakap, bermula cari pelanggan dulu. And then kalau macam apa database customer tu dah stable, barulah beli kereta. Banyak orang terbalik, beli kereta dulu baru cari pelanggan, pak kereta hilang. Cara betul, cari pelanggan dulu. Kalau sebulan tu you boleh closing 5 hari ke atas kan, baru dah fikir beli kereta. Dan kalau you pandai cari pelanggan, orang bagi kereta free kat you. Orang panjang. Kan? So, saya ada team saya, ambil kereta pajak kan, dia tak beli kereta. Even saya punya team, tak ada kereta pun sebulan komisi 7,000. Tak ada kereta sampai sekarang, dah setahun. Faham tak? Alright. And then apa lagi kita bagi, kita ada CTOS, debt collector kan. Kalau CTOS tak nak bayar, kita ada debt collector. Debt collector akan contact you, contact suami, contact mak, ayah, majikan semua. Telefon minta hutang. Tapi bila dah masuk debt collector tu, kita akan charge lah 50% extra. Tadi saya minta uang kan 3,000 kan. Tak nak bayar order kan. Jadi 3,000 campur 50%. 4,000 setengah kan. Tak nak bayar lagi. Saya buat lawyer. Lawyer charge 3,000. 3,000 kan masuk court tu, kau nak lawan kena lawan masuk kat court. So 3,000 campur 1,000 setengah campur 3,000 apa tak? Ha? 7,000 setengah kan? Nak bayar tak? So kalau tak nak bayar, you kena lawan. Kalau tak lawan dekat mahkamah, lawyer dia akan minta mahkamah keluarkan arahan. Lawyer boleh pergi bank, freeze account bank, beku bank. Kalau ada ASB ke savvy berprak, dia ambil je. So untuk orang saya dia dapat lah bagian saya kan, tapi lawyer dapat 3,000, debt collector dapat 1,500, saya dapat 3,000. You lost di 7,000 lebih tau. Faham tak? So, customer boleh pilih jalan senang ataupun nak pilih jalan susah. Tapi kalau macam you sewa dekat penagih dadah,
disewa dekat biasanya yang problem kerangki dadah, pinjam maklum, bankruptcy. Jadi bagi dekat orang ni memang babak, memang tak boleh buat apa. Sebab tu saya cakap bukan semua orang boleh jadi pelanggan tu. Faham tak? So pelanggan, tiga pelanggan yang bagus lah sepanjang semua bisnes saya buat, pelancong berkeluarga. Jadi melancong bawa family. Sebab apa? Kalau dia melancong dia ada duit, kalau dia bawa family dia ni cermat. Tak kisahlah orang pelancong tempatan ke foreigner, ini memang saya panggil pelanggan daripada syurga. Yang kedua, syarikat-syarikat corporate. Dia orang ni macam ada engineer ke technician yang sewa kereta. Ini bagus. You charge dia apa, dia bayar je. Ada WhatsApp apa, dia bayar. Sebab apa company ni, kalau dia ada buat hal, kena sitos jam dia. Company dia sangat takutlah kena sitos. And then ketiga, government lah. Government sewa kan. Macam dia tak pakai. Government pun, dia memang suruh kita ada lesen pun semua. Tapi dia sendiri sewa kereta tak, dekat syarikat yang tak ada lesen. Sebab apa, tak cukup supplier. Alright. And then, macam government ni kita banyak orang nak bagi kereta pajak. So siapa yang hantar report, yang bayar royalty 1% semua tu, kalau dia nak kita bagilah. Ada team kita masuk je ada 20 biji kereta prak, jadi 20 biji jadi 30. Sebab tu kita duk support dia dengan kereta pajak. Banyak kat sana orang tak boleh nak bayar kereta. So mana-mana kereta yang elok boleh dipajak, kita ambil, kita sewakan. Alright, so far okay ya? Okay, yang pasal sistem ni, mungkin ramai yang nak faham pasal sistem ni kan. Okay, saya tunjuk dulu. Okay, macam formatik ni, setiap orang, kalau cuba you pergi dekat laman web gogometik.com, pakai handphone dulu ni, gogometik, you klik dekat sini, you klik dekat menu ni kan, klik kat sini, lepas tu you klik journey IS. So you masukkan email dia adalah ni, account dummy lah, gmhub@gmail.com. Dia punya password dia abc123. Try dia. Google nanti, you klik kat menu ni, journeyis gmhub@gmail.com. Password dia abc123. Tapi kalau ramai sangat masuk, dia akan lambat sikit. So saya try login lah. Kalau wifi nak dapat ni, ni saya punya wifi. Green Matrix tu dia punya password MKAWAR79. Nanti lah ni. Okay ya. Apa? Password dia ABC123. Email gmhub@gmail. Ya, saya copy, saya paste dekat dalam group Telegram, group WhatsApp. Ya, ni pula. Ini dia punya detail lah. GM Hub. Kata tak? So dia akan keluar macam ni lah. Dapat? Dia keluar macam ni lah. Ada? Kalau okey? Tengah? Oh okey lah. So, kalau macam mobile dia lain sikit lah. Ini saya punya ni kan. GM Hub@gmail. GMHub@gmail.com. ABC123. Tu kecil eh? Apa? Siapa tak dapat? Angkat tangan. Ya, atas tu dia punya link lah. Yang bawah. Yang ada apa, gogometik.com slash apa, jenis IS lah. Dapat? Haa, email yang password tu, gmhub@gmail. Password ABC123. Tunggu, dia tengah loading lah. Apa? Haa? Tak apa, okay. So, sementara nak tunggu you on loading tu.
Dia okey, sistem ni dia ada dua function je yang penting. Setiap orang bila you masuk, you akan ada satu link khas. Kita panggil direct link. Okey, macam mana nak tengok direct link, kita pergi kat setting ni. So ini adalah dia punya direct link. Dia ada link pendek, link panjang. Kalau link pendek tu, kalau you bagi dekat customer booking, dia akan pergi dekat laman web utama. Kalau link panjang tu, dia akan pergi ke senarai kenderaan. Right? So kalau customer dia tempah melalui link ni, booking tu akan masuk dekat email. Kalau pakai you punya account, dia akan masuk dekat email you. So you boleh accept, decline ataupun pass job. Ni function dia. So kenapa kita develop benda ni? Sebab apa dulu kereta saya hilang 7 biji. 7 biji, lepas tu saya tengok customer-customer yang curi kereta ni pernah pergi dadah, pinjam halung, bankruptcy dan juga saya sewa dekat ejen. Okay. So macam mana saya nak elak customer-customer yang problem ni? Okay, kalau customer yang booking awal yang kita kenal, okey lah, boleh booking offline. Tapi kalau customer yang kita tak kenal and then last minute pula kita nak check tak sempat, so saya create. Okay, kalau customer ni last minute, so saya bahagikan customer ni kepada 3 kategori. Saya guna lampu isyarat lah. Lampu merah, lampu kuning, lampu hijau. Dia nak sewa kereta, nak sekarang. Kita tak sempat nak check. Kita suruh dia pergi, saya bagi link laman web ni. Bos booking online. So customer yang problem ni, dia akan cakap dia tak reti, dia tak boleh, dia tak ada email, dia tak nak. So customer ni lampu merah, kendang tu kan memang tak layan. Alright, lampu merah. Okay. Customer last minute, kita tak kenal, nak sewa kereta, kita bagi link, bagi dia booking. Kalau dia booking, so lampu kuning lah. And then kita, macam kita dapat booking kan, kita check kereta ada ke tidak. Kalau ada, tekan button, approve, customer akan dapat invoice. Customer bayar, tetapi dia bayar pakai cash deposit machine. Dia pergi bank, dia tak transfer ke pakai kad kredit kan. So kat sini saya akan tanya, bos, you sewa kereta ni untuk company ke untuk personal? Dia kata personal, saya minta dia punya business card ke kecil gaji semua. Dia kata company, saya akan bercakap minta lesen company semua. Dia bagi, on. Dia tak bagi, saya reject. Even dia back in pun saya reject. Right. Yang ketiga, customer last minute, kita tak kenal, kita bagi dia link, dia booking, kita check kereta ada, kita tekan button, approve, dia dapat invoice, dia bayar. Dia bayar pun bayar online banking, dia bayar pakai kad kredit. Customer macam ni 90%, okey lah. Itulah sistem filtration. Tapi kalau ada customer dia bagus, dia memang ke awal, okey lah, kita boleh layan offline. Tapi kalau yang last minute ni, ataupun sistem ni, macam you pun boleh tolong bookingkan untuk pelanggan ni. You minta dia punya nama, email, you register, booking park, check kereta ada, kalau tak ada boleh pass job. And then customer akan dapat invoice, dia bayar. So masa dia bayar tu kita tengok. Cara dia bayar tu pun kita boleh tahu customer ni okey ke tak okey. Faham tak? Ni antara salah satu lah. Macam company-company car rental yang besar-besar, dia orang nak sewa kereta kena bayar pakai kad kredit. Macam ada orang dia tak ada kad kredit, tapi kalau dia tak ada kad kredit pun tidak bermakna dia ni jahat. So kita kena tengok-tengok case by case lah. Ada soalan tak? Cash tu macam banyak pengalaman saya, cash memang ada problem lah. Sebab apa, kalau macam customer yang problem ni, dia memang masalah dengan bank. Dia biasanya orang yang masalah ni, bank dia dah kena freeze. Dia memang problem, dia memang tak, dia sama ada dia problem dengan bank apa semua, dah kena, dia problem. Ekor di sini. Kalau macam you bagi you punya kod ni, yang you punya, booking tu akan masuk ke email. Dia akan masuk ke email, dia takkan pergi siapa-siapa lah. So ini kita panggil macam referral dia. Pendek ni dia dia pergi ke laman web utama. Dia sama je. Cuma yang, okay saya tunjuk lah. Saya pergi yang ni. So saya pergi. Dia boleh booking je, tapi kita selagi kita tak approve, dia tak boleh bayar. Okay, yang ni kalau yang pendek dia akan pergi ke sini, yang panjang ni kalau kita copy kan kita okay, dia akan pergi ke senarai kenderaan customer. Biasa saya nak sewa kereta apa ada, berapa harga, kita bagi link ni dia boleh nampak tu lah. Tapi yang ni katalog saja, dia boleh booking tak boleh bayar. Dia bukannya booking pergi ambil tak. You yang accept ataupun decline. Dan kalau boleh lah benda ni kena 6 jam sebelum lah, janganlah nak sekarang. So macam ada dekat semua walk-in sini nak sewa kereta sekarang, memang kita reject tu. Memang kita tak ambil tu. Ok,
Tapi kalau macam kan ada sekarang ni teknologi SOTA kan, masuk SOTA kan, booking ambil sekarang kan, boleh ya? Sebenarnya kalau you pasang alat dekat kereta you tu boleh ke? You letak dekat hotel ke mana-mana kan, rasa mau booking, dia boleh lock alat pakai handphone dia. Boleh. Okay, harga ni adalah harga publish rate, harga yang paling mahal. Kenapa? Macam Google Market ni, macam customer yang tak tahu, dia masuk dia mahal, dia belah. Tapi kalau customer yang dah biasa, oh, sebenarnya boleh minta diskaun. So dekat sini, let's say lah macam ni kan. So saya try, let's say kita booking Azia ni kan, Azia. Ini booking lalu direct link lah. Kita masuk dekat KRA. Lepas tu hari ni 26 kan, so kita pakai esok 3 hari. Okay, so dekat sini sebenarnya kalau macam you tolong bookingkan untuk customer, dekat sini ada function coupon. You boleh bagi diskaun dekat pelanggan. Coupon ni daripada RM10 ke RM200. Ada juga kita boleh bagi dalam bentuk percentage, 5%, 10%, 50%, 20%. Biasalah kita nak bagi macam ni harga RM130 satu hari kan. Tapi sebenarnya retail tu RM120 kan. Maknanya kita nak bagi RM30. So macam kita ada coupon MYR 30. RM390 tolak 30 jadi RM360 lah. So you dengan customer you bagi, boleh bagi diskaun sekali. HQ memang tak ada diskaun. Kalau customer booking HQ memang harga publish lah. Tapi kalau you sekali nak RM1,000 sehari boleh. Tapi itu antara you dengan customer. Kita tak campur. GM kalau macam ni, GM ambil wang sen, dia dapat lisen. Sebab ni booking you. Kalau HQ ni macam customer datang bukan melalui mana link, memang direct dengan HQ. Yang tu harga mahal, kita ambil 20%. Faham tak? Macam ni RM130 kan? 20% you still untung lagi. Okay, let's say lah, you bagi RM100. Kita ambil 1% daripada RM100. Sebab apa marketing tu yang you buat. Sistem ni dia proses booking saja. Okay. Okay, macam ni ada lagi lah apa asset protection. Yang ni biasanya foreigner lah beli. So kalau dia macam ni saya kena log in lah. Okay, kalau you nak testing kan? You nak testing, you pakai email customer ni. Macam customer@gmail.com, password dia ABC13. You boleh testing. Macam tadi directly you try nak testing, nak tengok macam mana proses boleh. So macam ni saya log in dulu. Okay, and then kalau nak testing, you letak test kat sini. Kan nampak harga dah discount kan? Okay, then agree. And then pilih lah nak bayar pakai bank transfer ke ataupun kat PayDit. Kalau dipilih kat PayDit ni memang dia punya customer lah. Right. Okay, bank transfer. Send my booking. So sistem ni customer hanya boleh booking, tak boleh bayar. You yang accept ataupun decline. Jangan mandai-mandai pula kan. Dapat booking, tak ada check kereta, pergi accept, pak customer bayar lah, you siap. Memang customer maki kan, mana kereta tak ada. You dapat booking, you kena tanya dulu. So sistem ni dia bukannya inventory, dia bukannya ada real kereta, dia katalog saja. So macam mana nak check adalah macam sekarang ni dia orang akan check dekat dalam group Telegram. Sebenarnya kita ada sistem inventory tapi ramai yang tak nak pakai. Apa kena bayar benda tu. So kalau tak nak bayar kena manual lah, tanya dalam group. Right. So okay macam ni. So customer dapat notification, tapi sebenarnya kalau customer tu pakai email betul, booking tu akan dapat dekat dia lah satu kopi lah. Tapi dia tak boleh bayar. And then you pun akan dapat email, you tekan button dekat email tu, you boleh accept dekat dia punya sistem lah. Tapi kalau nak tengok, boleh tengok dekat yang kita punya dashboard. Kalau you masuk dekat dashboard kan, you pilih dekat ni, booking, you boleh nampak booking yang masuk. Macam tadi saya, okay, nombor booking ni 8055D kan. Ni adalah booking yang saya buat tadi, 8055D. Kalau D tu, belakang D tu maknanya booking ni adalah direct link. Dia memang daripada link. Kalau macam HQ dia tak ada D, kalau macam walk-in booking dia tulis WP. So macam ni, booking ni kan. So saya klik kat sini, answer, accept ataupun decline. So saya dapat booking. Saya ada kereta, saya accept, customer akan dapat invoice, dibayar. Tapi kalau saya dapat booking, saya tak ada kereta. So apa yang team Google Meet buat adalah dia orang akan tanya dekat dalam group Telegram. So macam ni kita ada group. Kita ada setiap negeri ada group. Lepas tu ada group utama kan. So dia orang tanya. Kalau ada, owner kereta akan message agent, dia kata dia ada, semua nanti you accept semua. Kita orang. Okay, 90% booking adalah offline. 90% adalah booking offline. Macam
Macam ejen ni dia tanya, dia dapat detail kan. Kalau you tengok ni. Okay. Okay, macam ni offline ni. Jok confirm maksud sekarang 21, 22, 10. Okay, dah lepas kan? Lepas. Macam ni, jok di airport Terengganu. 27 separuh hari, maybe. So, offline dia, dia tak pakai sistem. So, macam owner kereta, bila nampak ni, dia akan message agent. Dia akan luar je. So, GM sebenarnya tak kisah pun dia tak masuk dalam sistem. Sebab apa? Banyak je booking customer bayar direct kat agent. So, agent ni nanti setiap bulan dia kira berapa dia punya sale, dia bayar dia 1%. Order? Yes. Betul. So, contohnya macam ni kan, MyB kan. MyB ni, ni tak nampak sangat ni. Okay, macam ni, okay, back start eh. 21 sampai 23, maknanya 2 hari lah. 2 hari lebih kan. So, start ni, kalau dekat laman web pun dimetik, RM650 satu hari, publish rate harga mahal. Right. Tapi sebenarnya, harga retail adalah RM500 sehari. Harga agent RM400 sehari. Dia ada lagi. So, GM, GM Hub ni dia akan dapat harga agent. So, dia jual RM1,000 2 hari kan. RM1,000, customer bayar RM1,000. Tapi dia kena ambil juga lah security deposit. Kadang-kadang 300, 400, 500 kan. So customer mungkin bayar 1,500. So agent ni, dia akan inform dekat owner. Okay, customer dah bayar. Owner akan hantar kereta dekat customer. Settle, owner akan inform dekat agent. Agent akan transfer RM800 kepada owner. Security deposit, agent pegang. So lepas habis pakai, customer pulang kereta, owner check kereta semua okay. Owner akan inform dekat customer, dekat agent. Kereta dah pulang, tak ada saman. Agent akan refund balik security deposit tu dalam masa 10 ke 14 hari kerja. Semua agent, collection apa semua. Tapi delivery, owner yang settle lah. So, agent ni dia boleh ambil booking seluruh Malaysia. Faham tak? Kalau kita ada satu team satu Malaysia lah. Nak ke KL, Selangor, Penang, Sabah, Sarawak boleh, Johor boleh. Lepas tu saya punya team, tak ada kereta pun tapi sale ratus-ratus ribu kan. Sebab tu dia pergi ambil booking. Kita dah masukkan pas job. Pas job, tanya Amin. Owner dia takkan ambil booking kalau you tak daftar, tak daftar. Sebab apa? Yelah owner tak berani lah ambil booking pada agent. Tak kena macam tuan ada kereta kan. Saya tak kenal. Tuan, tuan nak bagi lah. So macam tuan tu kena daftar, kita ada rekod semua. Ada semua orang kena patuh peraturan apa semua kan. So benda ni lah benda ni. So macam tapi kita ada sediakan sistem lah. Kalau macam booking online apa semua kan. So you screenshot apa kat dalam tapi jangan letak aku. So nanti kalau macam ada online boleh, you minta email dia. Minta email dia dan you boleh masukkan email dekat sistem, pak tenang kat dia. Tu pas pacok melalui sistem lah. Tapi ada juga tak reti pakai apa semua kan. So kena buat manual lah. Okay, contoh saya nak tunjuk macam mana kita pas job. Okay, sekarang ni kalau nak pas job kita kena accept dulu. Accept. Then saya kena send answer to customer. And then dekat sini nanti dia akan bertukar, waiting for confirmation, dia akan bertukar jadi invoice. So saya klik sekali lagi, refresh, dah jadi invoice kan. So kat sini dia ada button pass job ni, kita klik sini. So kalau owner tu dia ada sistem ni, dia ada account ni, kita boleh forward booking ni kat dia. So macam ni, saya forward ke saya sendiri lah. Set that over, so booking ni akan pergi ke supplier lain. Kenapa kita buat ni? Sebab tu lah saya dulu, kereta saya hilang sebab agent. Agent ni dia buat manual. So bila kita forward ni, kalau customer booking online tu 90% customer booking lah. Tetapi kalau macam saya tengok lah, macam orang Malaysia ni dia masih lagi suka WhatsApp apa semua. Nah, tak apa pun layan. Tapi kita ada lagi. Kalau macam booking online, bayar online, saya rasa tak perlu nak check sangat lah. Tapi kalau offline ni lah, you kena ada checking lah PSS pun semua, rekod polis kan. Macam ni dia buat dia booking online sebab 90% customer yang booking online, bayar online ni memang dia dah genuine lah. Right? So success. Okay, sekali lagi, okay, tu satu direct link. Semua orang ada direct link. Satu lagi, satu lagi kita panggil walk-in booking. Ya, saya masuk sekali lagi. Kita bagi faham lah ini. Walk-in booking ni, dia macam you ada kereta. You ada regular customer kan, so you key in kan untuk customer lah. Tadi ada tanya pasal orang sewa kan, tuan tanya orang sewa kan, okay. Saya tunjuk ni. Okay, macam ni, you click walk in ni, walk in. Lepas tu you masukkan account customer lah, account customer ataupun you registerkan account dia, you search. Lepas tu klik sini.
Okay, so kita letak lah customer nak pick up benda tarikh dia. Macam hari ni dia guna besok, 3 hari. Search. So sistem ni dia akan paparkan semua kenderaan yang ada dekat dalam kita punya website lah. Let's say lah nak sewa Beza kan. You ada Beza, you nak sewakan Beza you. Okay, kalau macam ni 3 hari 160 kali dengan 3 jadi 480 kan. So kat sini dia ada function discount. Discount ni dia tak sama macam tadi. Tadi kena letak code. Yang ni you letak amount saja. Biasanya saya tengok lah Beza ni paling murah owner kereta jual 140 satu hari. Harga publish 160. So harga retail 140. So maknanya RM20 satu hari, kita nak bagi diskaun RM60 lah kan. Okay, you just letak 60 je kat sini. 60. So dia akan jadi 420. So sistem ni dia suka hati you. Basic kalau nak sewa RM3 sehari kan. RM1 sehari maknanya tadi kita tolak 159 lah kali dengan 3 kan. Berapa? 159 kali dengan 3? 159 basic lah 400. 450. Kita nak bagi diskaun 450. Ni kawan-kawan adik-adik kan, sewa sehari RM10. Suka hati. GM hanya ambil 1% saja daripada unit sale, tak kisah. Kan? So, yang ni okay. Let's say lah, kita bagi RM60 tadi kan, RM60. Let's say lah kita bagi RM100. Ini adik-adik kawan-kawan regular customer main yang baik kan, harga kasi okay. 3 hari, less RM1, okay, continue, lepas tu kat sini kalau nak testing. Kalau you nak testing pun nanti boleh, you masuk je account dummy tu, testing boleh, tak ada masalah. Okay, yang ni bank transfer, macam walk-in booking ni sebenarnya customer bayar kat you, tak perlu bank ke Google Meet, correct? Okay, so yang ni macam you kena load lah, you kena upload slip payment. Okay, upload. Saya nak tunjuk confirm. Ah, sebab pun walk-in ni antara you dengan customer. Payah lah. Tapi kalau direct link tadi, duit memang masuk ke HQ dulu. HQ akan ambil 1%, 99% punya. Kalau yang ni, sebab pun customer dengan you kan, customer bayar kat you lah. You cuma loadkan spesif je dalam sistem. Yang ni biasanya dia orang key in je, sebulan sekali dia orang key 1%, dia yang bayar 1%. Ada juga yang tiba-tiba RM40, RM50 masuk naik account. Maknanya dia setiap kali ada guna tu dia bayar. Dia dapat dibayar. Tapi saya lebih suka kira sebulan sekali. Sebab saya nak tengok you punya sale sebulan. Kalau bagi satu-satu saya tak tahu. Ada yang jenis saya nak tahu dia punya sale kan, tapi dia orang tak nak share. Dia nak santai-santai lah. Okay, macam ni basically lah saya penyewa kan. So saya masukkan saya punya nama, email, driving license, lepas tu bila expired. Expired ni bila 1 Disember, lepas tu kena upload lah driving license punya ni kan. Ni dummy saja testing, lepas tu continue. And then masukkan nombor kereta, group. Dan kalau macam Beza tadi, group. Ha? Yang ni you key in untuk buat borang sewa. Borang sewa. Tadi yang walk-in ni bukannya kasi mungkin, you tolong booking kan? You tolong booking kan? Dia walk-in kan? So yang ni letak dekat awal lah, mana kita nak keluar kan. Maknanya spare tire ada, tu semua ada, wheel, rain cover semua ada, radio CD semua function, seat tak ada koyak kan. Continue. You kena letak lah mileage berapa kan. Minyak kalau macam foreigner you kena bagi full lah. Kalau macam local mungkin separuh. Tapi jangan bagi minyak kering. Memang kena maki je kan. Okay, lepas tu security deposit ni kalau ikut lama wait kita RM300 ke RM3,000. Tetapi terpulang pada you, you nak letak apa-apa. Let's say lah macam ni kawan-kawan kenal. Tak apalah RM150 letak. Tapi okay, macam customer, biasanya customer macam dia ni, customer bayar booking deposit RM100, RM200 kan. Masa ambil kereta bayar, baru bayar bilik. Tapi macam sistem GM ni bayar sewa full kan, bayar sewa full. Masa ambil kereta baru collect security deposit kan. So let's say lah sewa tadi RM360, dia bayar full. Masa ambil tu nanti kena ambil lagi security deposit. Bila dia pulang kereta, baru refund. So macam saya retail, biasa dia ambil RM300. Customer return je, minyak kurang satu lagi, wah, tolak RM1. Dia tak ada seorang tolak RM2 kan, memang tolak RM1 terus. Ha? Trace aman tu kan dia ambil masa kan. So macam okay, di situ kan, tuan cikgu kata saya, saya dah check tuan punya IC dan bila saya kerja kat mana kan.
And then saya dah pulang, dah saya beri kunci kan, pak ada saman. Saya minta lah, tuan nak bayar. Ha? Saya buat polis. Ha. Saya buat polis, tak bayar saya hitos. Tak bayar saya upah debt collector, tak bayar saya upah lawyer. Memang you kena settle. So that's why kena sewakan dekat pelanggan yang betul. Kan? So macam mana kalau hotel kan, dia ada hotel 5 star, ada hotel yang biasa kan. Orang biasa, orang yang biasa sewa 5 star hotel, dia takkan pergi hotel biasa kan. Orang biasa dia takkan pergi sewa dekat hotel 5 star kan. So you nak fokus ke mana? Yang 5 star punya customer ke yang lu tak ada star punya customer? Tapi 5 star punya customer ni, janganlah hantar kereta pakai slipper Jepun. Janganlah hantar kereta dengan tak mandi pakai low bandit. Kena proper lah. Dia nampak 5 star. Tapi banyak orang, dia nak 5 star customer tapi hantar kereta tak mandi. Kereta kebik sana kebik sini kan. Lepas tu dengan low bandit dengan slipper Jepun je kan. Rambut panjang semua macam mana dapat 5 star punya customer. Nampak? So image kita tu. Ha, 5 star punya hotel, 5 star punya hotel, siap pakai kod time semua kan tau. Eh dapatlah customer ni. Orang-orang macam ni, bila minta kat 300, 3,000 dia bayar je. Apa kalau nak viral ni? Macam tuan, tiba-tiba tak bayar 300 ringgit, saya viral kan tuan. Apa tuan ni sewa kereta 300 ringgit tak boleh kan? Malu kan? So orang-orang yang ada duit, dia tak nak macam tu. Kata 3,000, 10,000 dia bayar je. Faham tak? Alright. Okay, so finish. Okay, macam ni kalau you pakai handphone, you boleh sign dekat handphone je. Tapi saya punya team biasanya dia orang klik je finish ni. Klik finish. So di scene dalam handphone dia. So masa customer nak ambil kereta, customer tengok kereta apa semua, ambil gambar. Dia buka handphone ni, sign kat handphone ni. Tak payah print out. Semua digital. So Google Link ni kita dah paperless daripada 2018 lah. So sistem ni kalau you nak buat sendiri pun 3,000. So you bayar je 300 ringgit pakai je. So macam kita ni, dalam sewa ni ada logo kita. Kalau customer tak nak bayar, you dah inform juga itu, kita boleh tolong sitoskan customer ni. You tak payah nak bayar sebulan sampai 300-400 untuk sitos. Pakai je. Janji you jangan buang logo kita. Dan macam ni kan, macam ni 360. 360 OGM ambil 1% je. Berapa? RM3.80 kan? Bila nak kan tinggal berapa? Kalau kan ada beza lah. Ada untung kan? Banyak kan? Macam tu lah. So GM dapat sikit, tapi naik GM buat duit dekat subscription RM300 setahun. So sekarang ni, saya kalau ada 1,000 orang pun dah okey lah. Ya, 1,000 orang setahun renew lah, 300,000. Sekarang ni 1,800. So kalau kita boleh maintain 2,000, alhamdulillah lah. Kan? So kita dapat duit sikit, you pun dapat sikit, agent pun dapat. So kita berkongsi ekonomi. Right. Kalau yang sistem pakai bahasa Inggeris. Kalau macam you nak Melayu, ada kan. Tapi you kena print out sendiri. Saya tengok. Okay. Saya buka ni. Sebenarnya kita pun ada juga bagi template. So siapa yang daftar kita bagi juga. Macam ni lah, file-file ni okay, dekat operasi ni. Creator agreement. Ada motor pun ada, creator pun ada. Kalau you click creator ni. So yang ni bahasa Inggeris, bahasa Melayu. Yang ni kena. Ha? Yang ni yang daftar tu dekat kita punya channel tutorial tu ada. Kau dah daftar? Dah kan? Tutorial Game Hub langkah 4. Ni. Baru daftar ke dah ulang dah? Bila daftar? Eh, dekat tu okey kah? Tak boleh. Minyak? Tuan nak siang dengan saya, tuan nak minyak suka, minyak separuh ke, minyak kering? Hutang kan? So, return nanti hutang kan? Oh, itu hutang. Rasa pun memang nak hutang lah. So, aku bagi hutang, return hutang. Orang satu bar je, pak, kolak tu sekarang ni. Tak ada RM10 sebab apa nak pergi sesi minyak lagi, buang masa. Ha? Boleh? Okay, dekat sini kan, dekat term and condition ni. Dekat term and condition dah dinyatakan RM1.50 per kilometer. Cara
ataupun you kira lah macam sekarang ni kan ada Grab kan. You tengok Grab berapa, you cahaya yang cahaya Grab tu. Tapi kalau ikutkan RM1.50 per kilometer, customer setuju, dia bayar sewa, bayar delivery, on lah. Kalau customer tak nak bayar apa semua, datang ambil sendiri. Tak. RM1.50 per kilometer. Delivery lah, delivery and collection. Ada. Tapi yang ni kena asing. Sebab apa sistem, kalau macam lama web tu, dia hanya boleh kira sewa sahaja. Dia tak boleh nak kira delivery. Dia cakap, okay, macam customer nak pick up sini, return sini kan. Cik ada charge delivery ni, berapa? RM7. RM7 campur dengan sewa, campur ni semua dengan bayar. So, itu dia main. Sistem ni hanya boleh proses sewa sahaja. Sistem, bayar cash lah. Ataupun, ataupun dekat RIMAK tu dia kan masih dekat RIMAK kan, berapa delivery charge. Okay. Tapi yang ada? Motor mana? Lepas tu ni belajar bisnes kereta dan motor sewa. Boleh, ada je kita punya team sewa kereta dan motor sekali, sentak. Cuma motor ni, saya pun baru lagi motor. Ada orang dia suka motor, ada orang cakap sama-sama motor ni dia macam kurang berkualiti. Macam tak ada duit kan? Ini tak ada duit. Boleh kan nak layan sewa RM30, RM40 kan? Ya? Yeah. Kalau kereta, ada kes lah, ada kes. Kalau sangat contohnya barang, daging terkembang, susu, apa semua. Oh, busuk kan? Itu kena hantar detailing, kena buka kapek. Kalau yang melibatkan detailing, memang boleh charge. Macam heavy lah. Betul-betul. Macam buku, memang teruk gila. Dalam ini saya dipakai dari politik, kalau kita pakai kalau kita guna dia sendiri dalam bisnes ni lah. Betul. Okay, yang tu tujuan dia, customer kereta ni, dia bila sampai satu masa, dia kena servis kan? So, kita letak macam tu, supaya bila sampai servis dekat cermin tu, dia kena alert lah, kena hantar. Ada juga customer dia pakai je kan? So, bila dia pakai, dia tak inform kita, and then datang lebih manis, setiap 1 kilometer tu charge RM1. Jangan bagi sekali-kali penyewa servis. Dia memang tak kasih, dia takkan buat. So, kawan-kawan, kau kena kita tidak handle operation. You kena pandang lah, contohnya you kena set, let's say lah kalau you punya nak pergi servis tu dalam 10,000 km. Tadi dah sampai 10,000 km tak? Dia kena sampai exit 10,500. Kalau exit tu, itu yang boleh charge. So maksudnya dalam lingkungan tu, you mesti ambil kereta tu, dia pergi servis. Jangan bagi yang customer yang pergi servis, memang dia tak ada servis. Jangan ingat, you sudah kereta dekat GoBeauty, GoBeauty tidak handle kereta tau. Ya, kita tak handle kereta, you yang handle. Ataupun kalau you sekarang ingat, owner kereta akan handle kereta. So, servis ni betul sebab apa, masa kita servis tu lah nak tengok customer tu pakai kereta macam mana. Ya, yeah, memang sengaja, jangan bagi customer servis. So, saya ada customer saya pakai, tengok tu, saya terminit tu kontrak. Sebab apa, masa kita ambil kereta tu, kita pakai ni. Memang ada dekat sini, kita sebagai person yang urus kenderaan tu, kita sebiasa ada buat video, kita terserah dalam kebanyakan yang tak tahu apa-apa lah, macam ada sendiri. Okay, untuk mileage ni, untuk sesuai dengan ada rental agreement. Yahya Siwa? Sulis. Sulis? Haa, ingatkan Yahya Siwa. Alright, okay, pasal sewa bulan, ini mungkin sewa bulan. Sebenarnya macam saya, kereta ni daripada kita beli baru sampailah kira macam kereta tu expired,
ada saya 200 ribu punya meter lah. Okay. Isilah kereta kita beli baru dan kita nak sewakan selama 5 tahun. 200 ribu kilometer bahagi dengan 5 berapa? 200 ribu kilometer bahagi dengan 5 tahun. Maksudnya setahun kereta tu boleh jalan berapa kilometer? 40 ribu kilometer kan? Bahagi dengan 12 bulan. 40 ribu bahagi dengan 12 bulan. Berapa sebulan kereta tu boleh jalan? 40 ribu bahagi dengan 12. Bukir. 3,300. So kereta ni kalau isi bulan, maksimum boleh jalan 3,500 je. Kalau ada customer saya nak sewa kereta, lebih daripada tu saya terminate kontrak. Sebab saya nak sewa tu 5 tahun. So kalau you pergi bagi dekat e-hailing, e-hailing satu hari 500 km. 500 km sebulan, kalau lah istilah dia pakai 25 hari kan. Berapa? 500 kali 25 hari, 25 km. 500 kali 25 hari. Ha? 12,500. Kali dengan 12 bulan. Setahun berapa jalan? 150,000. So dah macam dia sewa setahun tapi macam 3 tahun punya penggunaan. So that's why e-hailing saya tak recommend lah. Kecuali lah kereta tu dah 5 tahun ke atas, dah tak boleh nak sewa boleh. Kereta baru sewa hari-hari. Faham tak? Nah, jangan seronok sangat sewa dekat e-hailing sedap dekat bulan kan. Kereta tu setahun hankam lah. 200 km sehari. Betul. Kalau customer nak pakai lebih, kena bayar lebih. Ada? Tengok dekat kita punya tab information kan? Betul. Tapi ada juga tim meter yang sewa 3 hari ke atas unlimited mileage. Hanya kereta-kereta tertentu je. Kereta group A dengan B saja. Group C dengan D, kereta mewah ni, kereta besar ni dia tak bagi sebab maintenance lain. Eh, so group A, Asia, Beza, Sangka sewa lebih 3 hari, unlimited. Tapi macam kalau saya sewa 3 hari pergi Johor, Penang, pergi balik, RM1,000 lebih. You ada hak untuk decline. Faham tak? Sebab customer tu kena cakap lah kalau dia pergi Johor, Penang, jauh ni tak balik dia memang kita, sorry, kereta free tu. So you boleh manage macam tu lah. Tapi kalau you nak kisah je lah. Tak cukup kan? Kalau nak juga bayar. 5 hari. Ataupun dia memang nak pakai 3 hari je. Bayar lah lebih tu. Kalau let's say lah, 3 hari sepatutnya 600 kan? Tiba-tiba dia nak pakai 1000 km. Lagi 400 tu kira lah berapa bayar. Sistem dia tak ada kira tapi dekat term Indonesia dia ada tulis. So kat sini lah isilah group A 50 sen per kilometer. Group B RM1 per kilometer. Dah ada. Jangan, tapi you kena cakap lah dengan semua. Okay, kalau lebih ni kena bayar sekian-sekian. Jangan lah. You tak cakap, customer dah pakai semua, tiba-tiba minta mana mau bayar. Right. So far okay ke? Ini pasal sistem. Faham tak pasal sistem? Direct link, walk-in booking, orang sewa semua itu kita punya sistem lah. Right, lepas tu ini macam kalau booking HQ memang tak ada diskaun, kita ambil 20% lah. Kalau macam booking walk-in, you letak je berapa, kita ambil 1% saja daripada you punya sale lah. Right, and then orang sewa, tadi macam tu tanya, kita ada online pun ada, offline pun ada. Pandai pakai online, pakai online. Tapi saya rasa tak susah pun online tu. Okay, dan kita ada juga sistem inventory lah. Yang ni kita develop satu, kita punya team makin lama makin ramai. Lepas tu saya tengok bertanya dalam group sampai satu masa kita practical lah. So solution adalah semua pemilik kereta dia kena masukkan kereta dia dekat dalam satu inventory. So agent boleh tengok. Bukan agent lah, semua orang boleh tengok. So dia boleh booking, boleh negotiate melalui sistem. And then macam owner pun boleh nampak lah berapa sale. So macam host senaraikan kenderaan di dalam GCRM. Ini kita panggil GCRM lah. Gogmatic Customer Relation Management. So host boleh book dan negotiate. Ini dia nampak dalam sistem tu. Dia boleh booking ataupun negotiate lah kalau dia nak dapatkan diskaun lagi. And then bila booking pelanggan dapat email, dia boleh bayar online. And then sistem ni dia akan distribute payment tu setiap minggu, automatic. Okay. So kalau macam you ada 10-20 minit kereta, you ada pekerja, tak payah lah. Pering kepala pekerja tipu kan, memang melalui sistem direct je. And then host boleh lihat jumlah. And then ada fungsi dasher dengan driver. So yang ni ada macam driver pun kita nanti kita akan load. So kalau nak ada dasher driver boleh pakai lah. And then sistem ni dia ada blacklist. Saya tunjuk lah. Cuma sistem ni kalau yang bayar RM300
dia boleh masukkan title. Cuma company ni dia akan ambil fee sikit lah untuk cover dia punya cost lah. Sebab sistem ni bukannya government buat, company lain buat, kita tolong pakai. So untuk dia dapatkan return tu, dia charge sikit lah. So dia ada package yang kalau bayar RM300, you dah bayar RM300, boleh pakai. Kalau you nak untung lebih, you kena upgrade. Dia panggil host A1, yang ni dia ambil 5%. Satu lagi kalau you tak nak dia charge apa-apa kan, you banyak banyak kereta, you boleh upgrade ke the premium punya package. Yang ni RM3,800 lah. So you masukkan kereta, company ni takkan ambil apa-apa sebab dia dah ambil sejak. Dia macam sistem you ada kereta, list kan, boleh tengok sale, boleh tengok blacklist pun semua. Dan sistem ni, bila you load, macam GoMatic, kita boleh partner dengan few company. Kita plug in sistem ni dekat dia punya website, booking masuk, you akan dapat order. You boleh tengok sale dia dan you pun boleh dapat booking daripada company-company lain. Cuma yang ni akan ada commission lah dia orang. Ya, saya tunjuk. Ini, kalau macam driver ni kita set 20 tahun. Sebab apa? Ada orang ada kereta lama, maksudnya memang ada customer dia nak sewa murah-murah kan. Macam nak pergi kerja, layak je. Ya, macam ni kita klik sudah dah berubah. So, saya nak in. Macam ni senarai-senarai kereta ni adalah kereta betul lah. Cuma kat sini tak banyak lagi kereta lah. Ada 500 lebih kereta. So, sebelum Malaysia. Cuma macam sebelum ni, kita rakan negara banyak. Kita sebelum dia orang masuk, dia orang tak masuk sebab kena dulu bayar. So saya bincang-bincang balik dengan program, okay, siapa yang bayar RM300 boleh load kereta. Cuma komisen tu dia orang ambil tinggi sikit lah sebab nak cover balik kos ni kan. So kita baru buat semalam, dah start orang masukkan kereta lah. So macam ni kalau you ada, okay Azia, 120, kalau you book melalui ni, you agent, you dapat 20% commission. Sistem semua, payment semua online. Tak payah manual. Right? And then kalau macam nak negotiate, negotiate ni maknanya you sewa mungkin 2 hari, 3 hari, you nak minta less lagi, you boleh negotiate. So host tu, dia akan dapat, kalau dia setuju, dia sell. Kalau dia tak setuju, dia decline ataupun dia counter balik. Right? Then macam ni, ada function blacklist. Blacklist ni maknanya data-data PSA kita tu kita masuk ni. So kalau ada customer yang ada record, dia akan close lah. Contoh macam ni kan, saya klik ni. So dia ada 7 record data. So si database ni memang dah link dengan kita punya database yang pernah kita record lah. Lepas tu ada station driver, tapi yang ni kita belum open lagi. You boleh tengok sale berapa, kereta apa kan. So benda ni. Cuma yang ni, saya tak tahu dia orang dah update package dia tak, macam pricing. Okay, kalau macam yang bayar RM300, benda ni free untuk you. Cuma company ni akan ambil dalam 15% lah, charge dia setiap transaction lah. Company akan ambil 15%, kalau ada agent 20%. So net you akan dapat kalau you ada kereta 65% lah. Kalau you ambil yang Evan punya host RM900, kalau you dah bayar RM300, you top up RM900. So yang ni company ni akan ambil 5%. Kalau ada agent 20% lah. So net you akan dapat 75%. Yang premium ni you bayar RM3,800, company tak biar apa-apa dah. Cuma kalau ada daripada agent 20%. So sama ada you dapat 100% ataupun 80% sistem ni. Berapa banyak owner-owner kereta dia nak ada sistem yang boleh tengok sale ni semua. Dan sistem ni bila you dah plug in, kita boleh jual kereta ni. Macam kita boleh cross sell, company ni boleh tengok apa semua, boleh jual kereta masing-masing. Alright. Faham tak Soha? Sistem ni, ke pening lah? Dia start bulan 6 hari tu. Bulan 6 hari tu, cuma kita tambah. So kalau ada kereta, kalau you nak, you dah daftar 300, you nak try dulu boleh, tak payah bayar. Cuma kalau you nak apa untung lebih, you kena upgrade lah pergi yang advance ataupun premium punya package lah. Boleh? Tapi kena, you kena mohon dulu. Tapi yang borang tu, borang-borang tu saya dah off dulu. Nanti saya masukkan balik borang dekat tutorial. Nanti you isi borang, you boleh contact admin dia. Right? Ataupun EPM saya lah. Lepas tu sebelum ni program dia tengah repair-repair, so saya off dulu borang. Takut nanti dia orang tu yang daftar tu confuse. Right. Next adalah, okay, ni ramai yang tanyalah. Tak ada kereta. Macam ni saya tunjuk contoh lah, kita punya team tak ada kereta. Dia join kita 2 September 2023. Sampai sekarang tak ada kereta. Tahun ni saja sale ni RM361,000.
dia punya komisi 70,000 ada kereta kan. And then macam mana dia buat, dia hanya iklan dekat dalam Facebook group. Lepas tu Facebook lah. Aku iklan. Ni Kak Yati, dia duduk dekat Banting, umur 50. Duduk kat rumah je, dia beli kucing. Sebulan 7,000 kan. Okay, macam mana dia buat? Okay, dia tanya lah grup Telegram semua kan. Lepas tu ni dia punya proses lah. Dia tanya, ada orang nak tu, dia dah minta detail. And then dia inform dekat customer, customer bayar kat dia. Owner hantar kereta, habis pakai, customer pulang. Dia akan refund balik lah. Ini dia punya proses lah. Ni offline punya sistem. Alright? Okay, macam ni Kamarul. Kamarul ni saya ambil ni sebab Kamarul ni dia duduk dekat Pelik. So walaupun dia duduk dekat Pelik, macam tak ada market kan, tapi boleh juga dia buat. So Kamarul ni dia jual kita Ogos 2022. Dia start dengan 2 kereta, sekarang ni ada 13 kereta. Tahun pertama sale dia dalam 94,000, tahun kedua 173,000 lah. Tapi macam Kamarul ni sebab kat Pelik dia punya macam dah teku, dia tak boleh nak dia. Saya kata kalau kau nak nak scale, janganlah fokus kat Pelik, ambil lah booking kat tempat lain. Alright? So ni benda yang dia buat, dia buat Facebook, buat Google, TikTok, IG. Memang dia tak gunakan iklan berbayar, memang zero cost kalau dulu ni. Oh, kena buat ni. Kena buat syarikat ni. Ni Facebook ni syarikat ke? Dia pun bawa nama apa dia sebut. KS tu, Kamarul Arifin, S tu tak nama bini dia kan. So ini brand saja, bukan nama company. Media sosial ni adalah brand. Correct. Tapi kalau boleh ada lah, kalau boleh ada. Sebab tu ada juga customer dia tak nak bayar personal, dia nak bayar ke company. Tapi kalau tak ada company, boleh je pakai company GM. Kita ambil wang percentage siap. Faham tak? Right. Okay, satu lagi macam ni, tadi saya tunjuk Kak Yati. Kak Yati ni dia tak ada kereta. Kamarul, dia ada 2 kereta. Sekarang ni dah jadi 13 kereta. Yang ni masa dia masuk, dia ada 20 biji kereta. 20 biji kereta, tapi memang kereta dia tu bank dah nak tarik lah. Sebab tu dia tak boleh nak bayar dah. Sale tak cukup lah. So macam saya tengok, bila orang buat kereta sewa, bila dia expand, dia nak buat marketing, dia nak hantar kereta, ambil kereta, nak urus pekerja, dia dah tak boleh nak buat semua dah. So makin lama makin teruk, makin teruk. Tambah pula dia pergi beli kereta yang dia nak, bukan dia customer nak. Okay. Bisnes kejap, beli A70, beli Starrett, beli Velfire, beli 4x4 kan. Dia nak pakai. So dia ingat company dia boleh bayar, dia tak boleh bayar. So dia join GM pada November 2023. Masa tu kereta 20 biji, sale paling tinggi 20,000. Bank dah nak tarik lah kereta dia. Dia masuk, kita bantu dia. Sekarang ni purata dia punya sale 53,000 dan kereta dia dah bertambah kepada 31 biji ya. Okay. So daripada nak bungkus, kita bantu dia. So apa benda dia buat, first kali dia kata dia naik signboard. Bila dia naik signboard je, orang datang ke office dia. Dulu dia pasang signboard, tapi orang pun tak tahu dia niaga apa. Yeah. Sebab signboard tu macam-macam kereta dia, orang ingat dia taksi ke apa kan. So dia pasang signboard, tak ada apa-apa, orang tahu ni kereta sewa, orang datang walking sewa kereta. So dia memang belajar, and then dia start kumpul video testimoni pelanggan. Dulu tak pernah ambil testimoni pelanggan. And then dia bagi komisen dekat kita punya rakan niaga. Sebab apa, dia dah ada kereta, bagi lah komisen dekat. So rakan niaga ni, rakan niaga komuniti yang tolong jualkan kereta dia. And then dia pun ada orang datang, dia train agent dia sendiri. Dulu dia tak suka agent, kalau agent datang dia nak bunuh agent tu. Sebab apa, agent tu dia rasa pesaing dia. Dia cakap salah tu, agent ni lah kasa pun kau. Ajar dia, agent dia tolong jual kereta kau. Right, and then dia dah berani buat lahan, dulu tak berani. Right. So ini benda yang dia buat. Okay, cara pemasaran konsisten iklan di semua platform media sosial. Ya, macam saya tak pandai buat iklan membayar. Even saya pun upah orang untuk buat iklan Google Ads, saya tak pandai. Okay, and then konsisten iklan dekat Facebook group setepat. Kalau boleh daftar Google My Business, Google My Business ni membantu kan. And then you boleh kerjasama dengan hotel ataupun bengkel kenderaan. Ada kita punya team, dia pergi jumpa bengkel-bengkel kan. Hey boss, kalau ada customer kereta rosak, semua contact, bagi commission 10% dekat toke bengkel. Jalan kereta ni, kereta Honda City tahun 2008, jalan. Bapak customer kereta rosak kan, dia nak backup, nak sewa 3 hari RM90, RM1, jalan. Alright. Lepas tu boleh daftar sebagai host dekat e-platform. Macam community lah, so dekat luar sana ada banyak e-platform kan. So Trevo ke Mubi daftar. Dia orang ni pada saya agent dia. Agent. Even community pun kita agent, cuma kita punya business model lain sikit. Alright. Tawarkan harga agent kepada pengusaha kereta tu sendiri. Kalau ada bangawan, jangan anggap dia orang ni musuh, anggap dia orang ni sekutu. Kan, bagi komisen dekat dia. Alright, and then iklan membayar di Google Ads. Yang ni kalau you nak buat iklan membayar, you kena ada laman web lah. Okay. Tawarkan perkhidmatan terbaik. So bisnes ni dia balik kepada servis.
Yeah. Hantar kereta kemas, kereta condition elok, layan cepat apa semua. So, customer happy, dia akan datang lagi, dia akan bawa more customer. So, benda ni akan buatkan bisnes sustain. Banyak orang dia buat bisnes itu, dia duit je. Kan, kereta kemik, calar, minyak tak ada, motor pump semua. Customer macam tak senggu. Faham? Alright? And then, so, bila you bagi servis yang bagus, banyak orang dia buat silap. Dia memang bagi servis yang bagus, tapi dia lupa nak tanya customer. Bagus ke aku punya servis? So, sekarang ni zaman content. Kita nak feedback customer. Cuma banyak company car rental dia tak berani ambil testimoni pelanggan sebab takut backfire kan. Kalau macam bagi servis tu memang customer tanya macam mana saya punya servis lah, memang customer bubuh kau-kau kan. So untuk you dapatkan feedback tu you kena bagi servis yang bagus. Faham? Alright, kawalan risiko. So yang tadi tanya macam mana. So make sure customer ni umur 23 tahun ke atas. Okay. Make sure pelanggan ni ada kerja tetap ataupun perniagaan yang jelas. Jangan bagi sewa dekat sebarang orang. Semak maklumat pelanggan, macam Google Meeting ni kita ada PSS. Lepas tu, pelanggan tempatan minta bil air ataupun elektrik lah untuk bukti alamat rumah. Wajib ada perjanjian sewa. So macam tadi saya dah tunjukkan, rental agreement yang online, offline. Wajib pasang GPS tracker, pembayaran online banking ataupun kad kredit saja. Elakkan ambil cash. And then kalau macam you risau, you boleh beli insurans P2P Alliance. Kalau kemalangan macam Google Meeting, kita ada panel khas yang boleh advise you macam mana nak handle. Ini kalau macam ada customer tu ada buat rosak apa semua, kita ada debt collector lah. You contact kita punya debt collector, dia boleh tolong tutipkan lah. Cuma dia charge sikit lah. Charge tu pun you boleh charge dekat customer lah. Alright, yang P2P raya sih, mungkin ada yang tak faham. So, P2P ni you kena daftar dekat mana e-platform yang diluluskan. So, macam GoMaker kita salah satu e-platform yang diluluskan. Kalau you pergi beli direct, mungkin agent boleh jual. Tapi bila nak claim, client tanya you daftar kat mana, tak ada, dia takkan bayar. Alright. Kedai dia P2P ni hanya kedai persendirian saja. Kita ada company tak? Hanya boleh beli melalui agent alliance yang sah saja. So tak semua agent tahu benda ni. Kalau saya tak jual tapi saya ada kawan saya yang buat benda ni. So kalau you nak beli, nak dapatkan quotation boleh contact saya, nanti saya bagi nombor telefon kawan saya. Alright. Kedai terlibat dalam kemalangan, pemilik boleh buat laporan kedai ni sewa. So beza dia, kereta you accident semua, you boleh report sewa. Kalau macam you tak beli ni, you pakai insurans biasa, report tu tak boleh sebut sewa lah, kena tipu sikit lah. Okay, and then cost P2P alliance 215% lebih mahal dari insurans biasa lah, itu dah kekurangan ni. Mahal, tapi tidur lena lah. Hanya alliance saja tawarkan polisi ini. So, you jangan tanya lah, Akafu ke Etika tak ada. Alliance saja yang ada sekarang. Right, and then okay, sistem PSS. Macam kita ada sistem, you kena isi form. Nanti ada orang akan check, so dekat kita punya database tu kalau ada rekod-rekod dia akan masuk lah. So boleh tengok lah customer ni ada rekod kan, jenayah curi kereta kan. Sini ada pecah mana, dadah, bunuh pun ada lah. You hati-hati ya, pergi bagi supply kereta, ada juga kem tu tapi mungkin dia dah lepas kan. Alright. Cuma yang ni kita charge satu nama RM1 lah. Right? And then tempoh masa 24 jam. Kalau you nak cepat, ada orang boleh buat cepat tapi you kena bayar satu nama RM10. Right? Okay, pajakan. Ini mungkin confirm. Pajakan ni dia bukannya pajak gadai. Bukannya bagi geran ke tak. So, pajakan ni macam you ada kereta, you bagi dekat team mobility. So, dia orang akan bayar banyak installment plus RM200 kan. Tengok model lah. Ada RM250, RM300, maksimum RM500 lah. So, macam kita punya team ambil, dia bayar installment, bayar untung sikit, dia orang sewakan. Macam setahun tu dia macam protect, insurans, maintenance, saman semua dia urutkan. So, macam owner tu tak payah pening kepala, dia akan dapat RM200 ke RM500 sebulan. Alright. Dan saya punya team ni dia demand lah. Kalau kereta lama, kadang-kadang dia orang bayar sama je. Kalau kereta lebih RM1,000 lah. Kalau bawah tu mungkin dia bayar ada profit sikit lah. Alright. Kalau macam kereta tak ada hutang boleh juga dia orang ambil, mungkin 50-50 lah. Dapat collection, tolak berapa cost semua and then untung 50-50. Ada yang 30-70, 60-40, 50-50. Itu atas owner dengan saya punya team lah. Right. Tengok, okay, kalau owner tu jenis okey, boleh bayar owner. Tapi owner tu duduk pagi, tak bayar, pagi tak bayar, memang terus pergi ke bank terus lah. Yeah. Walaupun owner dia nak dapat payment, dia kena bagi slip bank tu. Dia tak bagi, kita takkan bayar. Takut kita bayar owner tak bayar, tiba-tiba ke bank tarik kan. So, kita bayar, dia bagi slip, next dia akan dapat lagi benda. Okay, ada soalan tak? Okay, semua okay, clear? Ya. Faham lah? Dekat Zoom?
Okey, so saya cerita sikit tentang kita punya program makan yang gerai. Tapi yang ni nak masuk boleh, tak masuk pun tak ada masalah. So, apa yang kita bagilah, siapa yang daftar, kita bagi training, kita bagi good support, kita bagi bahan marketing, sistem tadi yang saya tunjuk kan, nak booking, walk-in booking kita bagi, and then inventory pun kita bagi, you boleh load kereta, and then kit dokumen sewa, borang-borang sewa semua kita bagi, you boleh download, sistem PSS, yang ni kalau you nak pakai, you bayarlah RM1. Alright, lepas tu macam CTOS, black collector, boleh pakai kita punya penyelidikan. Tak payah-payah apa-apa. And then kalau ada kereta pajak, kalau ada, kalau you nak, kita bagilah. Tapi saya nak you hantar report lah. And then yuran RM300 setahun, dua orang, boleh masuk suami isteri ataupun ada kawan ke the same company, boleh masuk. And then macam kalau HQ dapat pelanggan, kita ambil 20%. Kalau you dapat pelanggan, kita ambil 1% daripada you punya sale ataupun you punya commission. Pendaftaran, boleh pergi kat sini ataupun boleh daftar kat sini. So siapa yang daftar hari ni, saya bagi topi. Siapa yang dah daftar pun saya bagi topi. Ada yang dah daftar? Apa yang daftar hari ni, saya bagi topi. Daftar. Dah daftar. So boleh scan atau isi orang. Tu dapat topi. Tuan Suami dah dapat topi ya? Saya yang ada merah. Merah ha? Ni yang baru. Siapa yang dah daftar? Dah dapat topi? Satu. Kalau suami saya pergi dulu. Okay, sambil-sambil tu ada soalan saya tanya ya. Tapi dekat Zoom tak ada topi lah kalau rasa. Belum lagi, dia pun daftar. Tanya dia. Siapa yang dah daftar, belum dapat topi, boleh ambil, minta kat kuasa ni. Siapa yang daftar hari ni, kita bagi topi. Kalau dapat RM300 setahun. Hari Isnin ni boleh join kita punya coaching lah. Hari Isnin 9 malam. Kita buat Zoom lah. Ada nak tanya soalan tak? Ha? Apa? Satu. Kalau dia datang soal. Kalau dia datang soal. Ada juga yang sewa macam dia orang sewa kat student kan? 2 jam, RM3. Boleh je. Di atas you, kalau you nak layan, layan. Kalau you tak nak, you tak layan. Ada orang dia ambil, ada orang tak ambil. So terpulang pada you lah. Kalau you tak nak ambil, jangan ambil. Ada je saya punya team, dia memang sewa dekat UiTM Pasir Budak. Saya tengok booking masuk, dia pakai walk-in booking. Aziah RM33, 2 jam. Ayatnya kita lama kan. Kalau satu hari kan, macam pagi orang sewa 4 jam, petang 4 jam, malam 4 jam, 4-4-4. So kalau 2 jam RM33, 4 jam berapa? RM66. Betul tak? RM66. Banyak tu kan? Betul? RM66 kali 63. Satu kat luar tu kan? Boleh tahan tu. Saya tengok saya dulu Aziah dekat sudut. 2 jam RM33. Satu hari tak berbatu, kalau dapat RM150 okey lah. Tak silap. Kalau dapat sewa 15 hari, tak berapa. Ha? Dah. Itu nanti semua orang. Tuan, CMT nak tanya end of class ni boleh dapat tak? Boleh. Nanti video dia actually dalam group Grimatic Academy. Selain tu nanti saya bagi dekat dalam semua. Alright, okay. Dekat Zoom kita habiskan kat sini lah. Yang ni kalau kat sini nak tanya soalan boleh lagi. Alright, kita habiskan kita punya sesi ni dengan kiraan 3, 2, 1. Jumpa lagi. Bye-bye.